Al babiche. Short vowel e. B, e, n. Bin. D, e, g. Dig. P, e, g. Pig. H, e, t. Hit. R, e, p. Rip. L, e, p. Lip. S, e, t. Sit. P, e, n. Pin. W, e, g. Wig. Z, e, p. Zip. Now look, listen, and repeat. Bin. Dig. Pig. Hit. Rip. Lip. Sit. Pin. Wig. Zip. Thank you for